Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sejahtera So kami akan hari ini membincangkan tentang falsafah dan isu semasa uh, Yang berkait dengan uh, penggunaan AI yang tak terjaga Yang terlalu ekstrim okay? Kami adalah dalam kumpulan 8 Dan kumpulan kami terdiri daripada 6 orang Iaitu saya, Dinas Anak lelaki Rabi Terasing, Muhammad Nabi, Mitra, Dinas Muhammad Nur Shazrul dan Muhammad Amirun Okey, apa itu rasionalisme? Secara mudahnya, aliran ini percaya bahawa akal fikiran kita adalah sumber pengetahuan yang paling benar, bukan apa yang kita lihat dengan mata. And then, prinsip mereka, kebenaran mereka logik dan boleh dibuktikan sama seperti matematik kerana inilah bahasa yang difahami oleh komputer. Okey, kita masuk ke tokoh utama. Range Descartes iaitu bapa falsafah moden dan beliau terkenal dengan ungkapan keramat cogito ergo sum aku berfikir maka aku ada bagi diskapter satu-satunya perkara yang tidak boleh diragui ialah kewujudan akal kita sendiri aku uh, beliau meletakkan akal manusia sebagai autoriti tertinggi okey okay. tokoh kedua kita ialah Gottfried wilhelm witnes uh, beliau sangat penting untuk dunia digital kita pada hari ini Kenapa? Kenapa beliau penting? Kerana Leibniz percaya pemikiran manusia boleh diterjemahkan kepada simbol matematik Dan tanpa rasionalisme ini, jadilah dunia digital pada hari ini okay, kita pergi ke pihak yang bertanggungjawab Ada empat uh, entiti utama dalam yang berkaitan di pihak yang itu Individu, platform media sosial, kerajaan dapat dapat kegangan, dan sistem pendidikan dari individu kita sendiri kadang-kadang menjadi ejen penyebaran maklumat palsu tanpa sedar kerana diikut-ikut oleh viral atau rakan-rakan sendiri dan platform media sosial ia adalah algoritma yang mempercepatkan penyebaran fitnah dan kekeliaran ini ke seluruh dunia dengan fantasi untuk kerajaan kerajaan dan badan pembinaan sudah masih terdapat luar kelompok yang menyebabkan teknologi ini disalahkan disalahgunakan secara terbuka dan di sistem pendidikan kita mungkin melahirkan pelajar yang pandai teknologi Tetapi malangnya mudah dimanipulasi oleh kandungan AI itu sendiri Jadi, Sebagai contoh, pada hari ini penggunaan AI tanpa kawalan ancaman persatuan negara CPM Fadilah iaitu Cimbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof Ia mengingatkan kita bahawa AI ini dia banyak manfaat dan teknologi ini juga boleh disalahgunakan sehingga menjadi alat penipuan dan menyebarkan maklumat palsu. Okey. Beliau memberi contoh kejadian di Indonesia baru-baru ini iaitu penggunaan teknologi tanpa kawalan ini menyebabkan dan mencetuskan kemarahan negara Indonesia itu sendiri iaitu masyarakat kita menimbulkan demonstrasi dan menyebarkan maklumat palsu di media sosial. Pada isu pendekatan dekolonisasi dalam penggunaan AI okay. Maksud dekolonisasi itu sendiri ialah pemikiran bebas tanpa mengira uh, ideologi luar iaitu uh, maksudnya kita fikir secara bebas dan tidak terpengaruh daripada ideologi barat Okey. So, pendekatan dekolonisasi ini merangkumi empat perkara iaitu dominasi teknologi uh, model AI uh, berdasarkan nilai di Barat uh, dan yang ketiga kepada gantungan tinggi kepada teknologi luar dan uh, masyarakat menerimanya secara pasif ok, kita pergi pada poin pertama uh, pembangunan, pembangunan AI terdiri pada uh, pihak barat yang dimana apabila mereka membangun AI tersebut mereka menerapkan nilai-nilai pemikiran di mereka dalam pembangunan AI tersebut Okey. Poin kedua ialah Modal AI berasaskan nilai liberal barat uh, Bila bercakap pasal nilai liberal barat uh, Nilai liberal ni tidak mer bagi, Tidak berasaskan nilai agama ataupun uh, Etika masyarakat tempatan okay. uh, Poin ketiga ialah Keberuntungan tinggi dan Teknologi luar daripada uh, yang melemahkan LTT dan LTT di bangsa. Okay, dan poin keempat ialah uh, masyarakat menerima kandungan AI secara pasif Dan tanpa pemerintahan kritis uh, Hal ini dikatakan demikian kerana uh, Masyarakat menerima AI ini tanpa berfikir panjang Dan tanpa uh, berfikir mengikut berasaskan uh, ideologi masyarakat tempatan okay. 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 Kita tu pasal menangani isu penggunaan AI tanpa kawalan dan melalui fasafah -fasa pendidikan negara. Okey, yang pertama melahirkan insan yang seimbang dari segi intelek, emosi dan jasmani. Okey, yang kedua, pendidikan menegakkan menekankan literasi digital. Yang ketiga, pendidikan, pendidikan menekankan pemikiran kritis. Yang keempat, pelajar dididik membezakan berita benar dan palsu. Dan yang terakhir membentuk rakyat yang bertanggungjawab dalam dunia digital So, kita masuk kepada pendekatan falsafah sejahtera dalam keharmonian masyarakat Okey. Yang pertama, mendidik masyarakat agar menggunakan AI secara seimbang demi kesejahteraan negara Ini kerajaan boleh melakukan kempen untuk uh, meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap penggunaan AI Okey. Yang kedua, mengelakkan ketagihan dan keperluan terlampau terhadap AI Okey, yang ketiga, menolak penyalahgunaan AI untuk penipuan, manipulasi dan eksploitasi emosi. Okey, yang keempat, menggalakkan penggunaan AI yang menyokong kesihatan mental bukan menggantikannya. Dan yang terakhir, memupuk nilai etika dan, dan tanggungjawab dalam penggunaan teknologi moden yang mana kerajaan boleh mengadakan akta penggunaan AI uh, supaya Uh, hak cipta terpelihara dapat dipelihara dengan dengan sebaiknya okey bila kita bahaskan tentang pengukuhan nilai melalui prinsip rukun negara yang pertama adalah kepercayaan kepada Tuhan okey seperti yang semua dimaklum uh, seperti yang semua kita ketahui negara kita sendiri terdiri daripada pelbagai agama pelbagai bangsa pelbagai etnik Okay. tapi tapi yang zaman kini semua individu perlu dikawal secara terapi dan perlulah menjaga kehormatan agama masing-masing agar uh, tidak bertentangan dengan ajaran agama seperti fitnah dan penipuan. Okay, so kita pergi pada yang kedua iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. So bila kita bahaskan tentang kesetiaan kepada raja dan negara, rakyat perlu sentiasa mempertahankan imej negara dan janganlah aa, menggunakan AI untuk menunggatkan keselamatan, keharmonian dan imej pemimpin itu terjejas. Dan yang ketiga adalah kelurahan perlembagaan Iaitu kelurahan perlembagaan kita Yang perlembagaan di negara kita Perlulah memastikan data-data dan privasi semua dikawal secara ketat Seperti data dan privasi dan sebagainya Agar data-data yang penting Data-data yang sulit di negara kita tidak terbocor dalam aa, kalangan AI Okay, seterusnya okay. tentang ke kedaulatan dan undang-undang. Okey, individu-individu yang menggunakan penya, uh, penyalah AI ini perlulah diambil tindakan yang tegas oleh, uh, oleh oleh kerajaan ataupun mana-mana agensi yang berkuasa agar perkara-perkara tersebut tidak berlaku okay. lagi. Okey, yang, uh, yang, yang seterusnya adalah kesopanan dan kesusilaan So kita perlu tengok kegunaan AI, AI harus menjaga adab, bahasa dan nilai budaya yang berinteraksi dengan negara kita. Okey, kita tengok pada strategi terbaik dan cadangan untuk menangani isu. Yang pertama adalah pemantauan dan kawalan kandungan digital secara sistematik. Yang kedua, penglibatan kerajaan, institusi dan mana-mana agensi yang perlu libatkan Uh, industri teknologi dan masyarakat contohnya dan pengukuhan etika teknologi dalam masyarakat dan pengubalan rangka kawal uh, sedia AI di peringkat antarabangsa Ok, so kita tengok cadangan pula menangani isu mengadakan kempen kesedaran kepada rakyat Okey, untuk memah memahami cara kaedah uh, penggunaan AI dengan beretika kita yang moden. Okay. dan juga menjadikan saluran aduan bagi kandungan yang palsu Kerajaan boleh sediakan satu platform untuk rakyat individu-individu yang mana uh, boleh melaporkan ataupun terdapat sebarang isu, isu boleh melaporkan melalui platform tersebut Yang ketiga, memasukkan literasi AI dalam kurikulum Uh, sekolah dan IPT Okey, kalau kita tengok pada zaman sekarang uh, ramai orang salah guna so kita perlu buat apa kita perlu nak didik mereka daripada awal persekolahan iaitu masukkan subjek AI ataupun topik AI ke dalam mata pelajaran mereka untuk mereka mengenali dan mengetahui macam mana untuk menggunakan AI uh, dengan beradab dan beretika yang seterusnya adalah menyediakan garis panduan etika penggunaan AI kepada uh, masyarakat. Okey, apa yang kita boleh rumuskan dengan penggunaan AI tanpa kawalan? Okey, so eh, penggunaan AI tanpa kawalan uh, mengancam kestabilan dan keharmonian negara jika tidak berguna, tidak digunakan secara berhemah, tidak digunakan secara uh, secara beretika. Okey, uh, oleh itu pendekatan pen pendidikan penghayatan nilai pemerkasaan bagi bagi mempelajari anda dan tentang AI perlulah uh, perlulah uh, diusahakan di negara kita agar semua semua rakyat dapat mengetahui cara dan penggunaan etika yang bagus. Okey, mari kita tengok usaha mengekalkan jati diri rakyat Malaysia memperkukuh pendidikan nilai dan budaya menghayati prinsip rukun negara di mana dan penggunaan teknologi secara beretika menyimbangkan Uh, kemajuan teknologi dan nilai kemanusiaan. Okey, kalau kita tengok pada uh, contoh isu penggunaan AI tiada kawalan. Okey, yang yang sekarang tengah trend iaitu isu manusia mengawini AI di Jepun baru-baru ini. Okey, sekarang ni perkara-perkara yang seperti ini sudah terluas di seluruh dunia. Okey, sebab AI adalah buatan manusia yang mana dia mengikut suatu sesuatu, sesuatu algoritma yang ditetapkan oleh syarikat-syarikat tertentu. Okey, bila mengikut algoritma algoritma tersebut, ia ibarat oh, manusia lebih memaham ah, sorry, uh, sorry, AI lebih memahamkan manusia berbanding dengan manusia memahamkan manusia. Bila kita berkongsi bercerita dengan dia bila kita dapat um, solution daripada dia Ataupun apa pun sahaja yang kita tanya pada AI Dia bermain dengan emosi kita Bila dia bermain dengan emosi kita Ia akan mengakibatkan terlalu ekstrem okay? So, sekian itu sahaja daripada kami Terima kasih